Sekarang saya nyebut yang berhormat pengkalan cepa Kemudian diikuti oleh Parit sulung Kemudian diikuti oleh tanah merah Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih uh, Datuk yang dipertua kerana memberi peluang Kepada saya untuk mengambil bahagian sama Dalam perbahasan titah diraja kebawah yang mahmulia Seri Paduka Baginda Indi Pertuan Agong uh, Saya mulakan bicara ini dengan menyebut sepotong ayat يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه wa annahu ilayhi tuhsyarun wa hai orang-orang yang beriman hendaklah kamu menyahut seruan Allah dan seruan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengajak kamu kepada kehidupan yang sempurna kekal sampai bila-bila dan hendaklah kamu mengetahui bahawa Allah itu berkuasa mengubah di antara amalan kamu dan hati kamu dan kamu yakinilah bahawa satu masa nanti kamu semua akan dikembalikan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Syekh Alal Al-Fasi dalam kitabnya Maqasid Al Syariah Al-Islamiyah wa Makarimuha telah menjelaskan bahawa tiga perkara asas dalam pembentukan sebuah negara yang terbaik berdasarkan kepada acuan maqasid yang disebut dalam titah di Pertuan Agung yang pertama ialah ihqaqul haqq memberikan hak kepada mereka yang berhak. Yang kedua, melaksanakan keadilan ataupun diungkapkan dalam istilah moden iaitu rule of law, melaksanakan rule of law dalam sesebuah pentadbiran. Yang ketiga ialah good governance, iaitu melaksanakan pentadbiran yang cekap, berintegriti dan amanah. Apa yang berlaku dalam Kerajaan Pakatan Harapan, selepas 9 bulan, kalau kita melihat kepada uh, penelitian yang betul-betul, berlaku banyak kecelaruan yang tidak berkesudahan. Apabila yang mak berhormat Perdana Menteri kata A, ada Menteri kata B. Ada Menteri kata ICRL sudah batal. Ada Menteri lain sanggah kata belum batal lagi. Uh, mana satu yang benar, kita pun tak tahu. Rakyat pun jadi bingung dengan gelagat Menteri, pakatan harapan setiap hari memeningkan kepala belum dicampur dengan sadangan daripada kemanis tadi supaya buat uh, kereta terbang daripada buluh itu salah satu daripada sindiran sinis pada saya yang menuntut kepada kejituan dan uh, kompetensi menteri supaya lebih bertanggungjawab dalam mengeluarkan kenyataan kalau kita nak senaraikan permasalahan yang menjadi ungkitan pada bibir-bibir rakyat yang ada pada hari ini di sebalik penentangan terhadap uh, AES sebelum daripada ini kerajaan tetap meneruskan uh, bahkan akan menambahkan lagi bilangan AES berdasarkan kepada kenyataan pada Disember 2018 walaupun dikatakan meneruskan apa yang dibuat oleh kerajaan terdahulu namun yang malangnya ialah ditambah lagi dengan tidak ada diskaun uh, kepada bayaran saman tersebut lebih malang lagi ia disokong dengan hujah-hujah agama kononnya dikaitkan dengan maqasid syarak pertepatan dengan maqasid syariah sedangkan sebelum daripada itu kalau kita bercakap soal maqasid hifzuddin menjaga agama tidak ada dalam agama Islam menghalalkan penipuan tertambah lagi daripada soal daripada pemerintah kepada rakyat menjanji dalam manifesto bahawa akan dihapuskan EDS tiba-tiba dalam pelaksanaannya akan dikuatkuasakan dan didatangkan dengan hujah syarak. Mana syarak ajar kepada kita menipu? Sebelum daripada guna hujah syarak untuk menghalalkan AES menanya kerajaan sudah pun melanggar prinsip maqasid syarak iaitu menipu dan ini ditegaskan oleh junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma min walin minal muslimin wa huwa illa alaihimul jannah. Mana-mana pemerintah yang menguruskan hal ehwal orang Islam hal ehwal rakyat. Tiba-tiba mereka mati dalam keadaan menipu rakyatnya sendiri. Maka Allah haramkan syurga kepada mereka. Penegasan ini sangat penting untuk kita sebut. Kerana menjadi saban hari, menjadi sebutan bahawa kerajaan yang menjanjikan bulan dan bintang dalam manifesto, akhirnya mencabuli apa yang dijanjikan dalam manifesto. Kemudian di samping itu harga sawit yang rendah, kementerian tiba-tiba mencadangkan tanaman alternatif. Tanpa ada satu blueprint yang sangat jelas. Yang mengundang kepada ketawa daripada rakyat Mana mungkin sawit boleh digantikan dengan buluh Sangat-sangat mendukacitakan Kemudian yang disebut lagi gaji minimum Ditetapkan RM1,100 Sedangkan dijanjikan RM1,500 Penetapan harga apungan minyak diteruskan Bahkan apa yang disebut-sebut dalam kempen pilihan raya untuk turunkan Harga minyak saya tidak ada masa Nanti tak saya, tak bagi. Tak ada ada masa, saya bagi, kalau ada masa saya bagi yang seribu lima dalam masa lima yang... tahun bukan dalam seratus hari. Saya nak betulkan fakta. Ya, yeah, kalau dalam uh, masa sehingga seribu lima ratus dalam satu penggah. Saya yeah. nak betulkan fakta. Yeah. Ya terima kasih. Jangan kata Terima kasih. Terima kasih. Dan kita minta satu jangka masa yang jelas. Bila nak dilaksanakan dalam tempoh lima tahun itu. Jangan, jangan Omar, bila dekat ya, nak pilihan raya. sebab Omar kita tak tahu. dalam satu penggah. Dalam, jangka masa tu jelas dalam suasana pada Sulu. hari ini kita tak tahu barangkali Perdana Menteri boleh ubah parlimen. Lebih awal daripada full term lima tahun. Macam mana boleh janji lima tahun? Ini janji yang sudah dijangka akan dimungkiri. Kemudian Janganlah buat tuduhan macam ni. Bantuan ini. sehari hidup kepada golongan bujang. Ah, 100 yang dijanjikan. Yang yang diberikan sangat-sangat uh, sambil lewa pada saya kerana ia tidak memikirkan tentang kos yang menjadi himpitan uh, kepada sehari hidup rakyat. Kemudian saya beralih kepada isu keadilan yang disebut dalam titah tuanku mengenai kerajaan harus terus memerangi rasuah tetapi yang peliknya siasatan, siasatan rasuah pada hari ini kadang tertumpu kepada musim-musim pilihan raya kecil ini adalah korban-korban daripada kami pas ataupun daripada rakan di sebelah sini Amnu yang akan dipanggil oleh SPRM sekarang kita berada di Amad PRK Rantau barangkali siapa lagi yang nak dipanggil oleh SPRM saya rasa mesti ada yang akan menjadi korban media yang menghukum lebih awal daripada apa nama ini, proses perundangan yang ditegakkan secara betul. Kemudian saya ingin bertanya tentang status kes yang melibatkan siapa politik Menteri Pertahanan yang sampai kepada hari ini bila disebut satu ketika dahulu satu isu yang perlu di, diselesaikan melalui proses perundangan tiba-tiba diam. Apalagi isu yang melibatkan terowong di Pulau Pinang sampai tak boleh sebut terowong dalam dalam Parlimen tak boleh sebut satu perkataan yang sensitif isu banglo tak boleh disebut ah ha, tengok tengok bila sebut sahaja terus kepanasan apa yang ada di sebalik kes ha, terowong dan juga banglo sepatutnya tidak berlaku selective prosecution dalam pentadbiran negara kerana inilah yang dilaung-laungkan oleh pemimpin Pakatan Harapan sewaktu yang berada Muhammad, di sebelah sini banyak yang boleh sebut untuk melaksanakan 10 juta ada di Negeri Sembilan rule of law dalam negara Negeri Sembilan ada 10 juta mantan MB kalau nak sebut kena sebut Kandi semua Pertua, jangan secara selektif saya saja. saya tak bagi laluan ini bercakap rasa. ini sudah melanggar peraturan mesyuarat saya tak bagi laluan teruskan rasa kemudian saya tak pasti era pemerintahan Pakatan Harapan pada hari ini apa status salah guna kuasa Timbalan Menteri Air, Tanah dan semua asli yang menggunakan aset kerajaan ketika berkempen pada PRK Cameron Highland. Satu dunia viral video tersebut tetapi tidak ada satu tindakan dan penegasan terhadap uh, perkara ini oleh uh, pihak kerajaan. Apa status kes anak pemimpin tertinggi PH yang terlibat dan positif dengan uh, dadah? Pendek saja soalan. Uh, cepat. Bersih ada lagi ke sekarang ini bersih? bersih tak ada tegu apa pun pasal pilihan raya pelik ni saya rasa bersih pun sudah terkubur bersama dengan Pakatan Harapan kerana Pakatan Harapan pun dah tak bersih dah ha? tak bersih dah kemudian sehingga sekarang tidak ada pendawaan media lagi kot. daripada pejabat peguam negara terhadap mana-mana pemimpin kaum kerabat dan kroni Pakatan Harapan kalau nak sampur tangan pun jangan bagi nampak sangat. Ah ini tengah-tengah proses mahkamah berjalan, tiba-tiba dengan kuasa yang ada pada peguam negara, proses tersebut di digugurkan. Kemudian saya beralih kepada uh, isu uh, kemiskinan. Banyak janji uh, pakatan harapan yang dimungkiri antara yang paling menyedihkan adalah janji untuk mengurangkan beban rakyat. Saya ingin menarik perhatian semua kepada laporan kemiskinan negeri Kelantan yang dikatakan negeri paling banyak jumlah miskin tegar di semenanjung Rekod IKASIH pada tahun 2018 melaporkan sejumlah 7805 ketua isi rumah Kelantan merupakan miskin tegar mengejutkan dan mengecewakan IKASIH pada Februari 2019 menunjukkan peningkatan kepada 8158 ketua isi rumah yang miskin tegar di negeri Kelantan persoalan saya adakah kerajaan mengakui peningkatan jumlah miskin tegar adalah merupakan kegagalan daripada Kerajaan Pakatan Harapan yang paling menderitakan apabila bebanan kehidupan sekaligus memungkiri janji Pakatan Harapan. Saya juga ingin tahu adakah, apakah justifikasi peningkatan jumlah miskin tegar di Kelantan? Apakah Kerajaan tiada program dan jangka masa khusus bagi meluahkan segera kelompok miskin tegar ini sehingga sampai waktunya kita menerima laporan jumlah miskin tegar di Kelantan? adalah kosong dan jumlah yang paling minima. Saya mengesyorkan ahli parlimen diberi akses kepada pengkalan data IKASI agar bantuan dapat diagihkan dengan lebih cepat dan berkesan. Kita sebagai ahli parlimen yang berada di sebelah pembangkang pada hari ini, PAS dan juga UMNO dan barangkali rakan-rakan saya GPS masih lagi belum menerima peruntukan sebagai ahli parlimen. Sedangkan inilah yang diperjuangkan sewaktu Pakatan Harapan pemimpinnya bersama dengan kita. Mana mungkin untuk kita laksanakan tugas tanpa ada satu sen peruntukan. Saya dipahamkan di sebelah kerajaan, sudah pun menerima peruntukan. Ini juga yang membabitkan soal keadilan, hak kepada rakyat. Jangan bercakap soal makasid kalau kita sendiri tak mampu untuk memberikan hak kepada mereka yang berhak. Ini hak rakyat kami, bukan hak kami. Jadi saya menuntut kepada kerajaan yang dipimpin oleh Langkawi pada hari ini, supaya ubahlah daripada perangai lama kepada perangai baru. Batang. Kalau Menteri Kewangan bagan ini sebagai penghalang bangalan sehingga Bukalan bagan digugurkan daripada kabinet ataupun gantung tugas di sementara, siasat ke terowong dulu baru sambung tugas balik. Minta terhal sikit boleh tak? Kan? Tak ada masa. Bangka, pulang, Kemudian dilema penjawat awam, sekali dua jepa. ni kita boleh bagi laluan penggalan cepat. Sibuk menyebut Uh, pengecualian sektor pencilan sektor awam saya tak bagi laluan saya tak ada masa boleh terangkan tak bagaimana you tak dapat peruntukan boleh terangkan jelaskan minta rancapa ya. kata tak dapat peruntukan ya. boleh terangkan tak bagaimana kamu katakan yang kamu tak ada dapat peruntukan bagaimana tak dapat bila kerajaan tak bagi tak dapatlah takkan tahu tak, tak, pun, tak tahu tak pengawalan jepa nak minta peruntukan minta dengan baik dengan dengan cara yang baik boleh semua nak gunakan peruntukan perlu mohon kita Bukan perlu mohon dengan ICU. Sahaja. Kita tak macam pas atau apa ada orang masuk wang ke dalam akaun anda. Kita tak Akhirnya ada macam fitnah. tu. Kita nak pakai peruntukan, tak ada, kita perlu mohon tutuk, dengan tutuk, ICU. Tutuk, tak pergi Saya tak bagi laluan Saya tak Dan jangan fitnah. Jangan fitnah. Kota Siapa masuk akaun dalam akaun kita? Kenapa masuk... tak berani teruskan proses mahkamah? Masuk... Kenapa eh, nak setel di luar mahkamah? Okay. Eh, eh, siapa masuk? masuk? Dia masuk akaun. Siapa masuk dalam akaun kita? Tolong siapa? Siapa? tahu nama. Ada orang. Siapa dia? Beruangkah? Jangan, jangan, jangan pandai orang. tuduh saja. Kota Melaka, jangan pandai tuduh saja. Ini kata yang sensitif Melaka. Jangan pandai jangan tuduh saja Kota Melaka. Jelasan kita, betul -betul kita, biar kita Tuh, biar kita betul -betul SPRM siasat dan biar SPRM Tuh, yang kita yang dia bagi kenyataan Tuh, Serta, berusur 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 tidak ada duit 90 juta Serta, masuk akaun PAS minta penjelasan ada kenyataan resmi SPRM Kota Melaka tak baca ke dan disahkan dalam dewan ini tidak ada satu pemimpin PAS pun yang terlibat dengan rasuah yang didakwa pengesahan dalam parlimen. Ni penipu tarik Baru ni Johor Bahru dah tarik dah tarik balik dah kenyataan. Johor Bahru dah tarik balik dah ni. Tak payah memang fakta. Memang fakta kenapa hari itu tarik balik? Tarik balik saman. Teruskan saya. Kalau berani kerana benar. Teruskan. Siapa masuk sekarang kata ada orang masuk. Apa sunuh. takut sangat? Apa sensitif Tuan -tuan, sangat? tak Kota Melaka kalau berani saya cabar tuduh dan sebut dekat luar parlimen. Jangan berani. Baik Kota Melaka baik. Saya dah tanya pas kenapa tarik balik saman? Kalau berani teruskan saman. Duduk. Teruskan saman kalau berani. Duduk kita tarik balik ada orang minta mau tarik balik tak ada memang pas yang tarik balik sebab tak berani teruskan memang pas takut sebab tak benar SPRM dah bagi nyataan tidak ada akaun masalah. memang ada bukti tak baca kau SPRM punya tak SPRM tak baca kau ini doan. ini ini terowong betul tau takut kat terowong kau Biarkanlah Terowong banyak Terasa selesai kan terowong terasa Kenapa mesti nak Terowong terowong lagi besar masalah Tinggal 44 saat saja lagi Terowong lagi Sila besar Cina. rasa Yang panggilan jumpa Tak ini dia kacau speaker Yang kacau dia daripada parti speaker juga Tolong bagi bagi ihsan lah Tambah masa Tak Sila rumuskan panggilan jumpa Saya boleh rumuskan tapi rumusan ini masih panjang. Tak masih kini. Okey menurut perkeso pada tahun 2018 seramai 23525 orang telah hilang pekerjaan. Majoriti yang hilang pekerjaan berpendapatan bawah daripada 2000. Uh, maklum balas yang saya terima di bawah sangat menekan rakyat. Buruh binaan contohnya semakin tiada pekerjaan akibat kurangnya projek pembangunan. Jika dulu seorang uh, pekerja buruh binaan boleh mendapat kadar upah 70 sehari, namun pada hari ini 50 sehari. Saya ingin memetik kata-kata uh, Uh, penasihat ekonomi kepada kerajaan iaitu Dr. Muhammad, Khalid, Muhammad Abdul Khalid menghuraikan dalam buku dia amalan dan layanan berat sebelah yang memihak kepada tenaga kerja buruh Melayu wujud secara jelas dalam sektor swasta bukan milik Bumi Putera ini dicerminkan oleh gaji rendah pekerja Bumi Putera kenaikan gajinya dilambatkan dan peluang latihan yang terhad katanya hakikat ini mungkin menjadi punca kewujudan jurang kekayaan antara kaum dan buka, kaum Melayu dan bukan Melayu terutama sekali Bumi Putera yang suka dikenal pasti oleh pemerintah apa tindakan pemerintah terhadap kenyataan ha, daripada uh, daripada penasihat ekonomi kerajaan jangan kata tipu You tak tahu apa dia yang lebih tahu dia pakar dalam bidang ekonomi dilantik oleh kerajaan. Dan saya nak tegaskan sering kali disebut oleh pemimpin di sebelah sana supaya kita pas uh, jangan jangan pesan untuk guru supaya jangan berbaik dengan amno. Tok guru pernah sebut waktu Julai tahun 74, gabungan kerjasama di antara PAS dengan amno ini akan membawa nikmat dan untung kepada rakyat. Ini yang membimbangkan pakatan harapan. Yang membimbangkan mereka mereka sudah tahu ini adalah merupakan kerajaan terakhir bagi mereka pada penggal ini insya-Allah. Pada masa akan datang Saya tak mahu lagi Mungkin saya tak berada lagi dalam dewan ini Di sebelah sini InsyaAllah kita akan berpindah ke sebelah sana Tuan dan Pertua Sila pengenlah jumpa Saya dah bagi masa tamat Walaupun dikatakan Macam-macam kepada UMNO UMNO sudah melalui proses tasfiah Pembersihan Ramai di kalangan pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang dituduh yang didakwa sebagaimana dikendaki oleh pemimpin pakatan harapan sedang menghadapi Siapa proses bersihkan mahkamah. ni? sedang menghadapi proses mahkamah yang mengecewakan kita bila bahkan sahaja disebut tentang isu banglo digugur, digugurkan daripada pendakwaan terowong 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 tapi pemimpin AMNO seperti bagan datuh seperti pekan sedang menghadapi proses mahkamah jadi sekarang ni penyakit yang disebut-sebut dulu telah sedia berpindah dengan sepenuhnya kepada pakatan harapan sebab itu kita tak boleh apa kerjasama dengan pakatan harapan walau apa disebut sebagai alasan tapi akan ya percaya Rakyat di bawah tetap akan akan tidak pakatan harapan memanglah tak bagi apa memanglah terutama ya, di KP itu masa kamu itu masalah kamu ini, ini jadi pakatan harapan itu eh. kalau pakatan harapan nak cepat. selamat 90 buang juta punya pasal. Parti yang anti kepada Islam seperti DAP daripada Pakatan Harapan. Buat jangan buat tuduhan. Jangan baca. Jangan buat tuduhan. Dari, eh. Dah. buat Saya saya minta pengalan cepat setelah tambahan masa, minta lain berhormat hormati dewan. Alain berhormat. Kena tarik balik itu tuan speaker. Jangan cipar. Cipar. Kami, Tuan Speaker, saya peraturan saya mesyuarat. Tuan Speaker, peraturan mesyuarat. Ya. Izinkan saya membaca. Adalah menjadi kesalahan, ini flow saya, adalah menjadi kesalahan bagi ahli-ahli Dewan yang menggunakan bahasa kurang sopan. Ini peraturan mesyuarat 36.4. Menggunakan bahasa kurang sopan biadab atau membuat pernyataan seksi, saya minta menggunakan peraturan mesyuarat ini untuk pengkalan cepat menarik balik kenyataan bahawa DAP itu anti-Islam dan apa tadi? Boleh. Ha. Boleh ha. mengaku. Itulah. Tak kata yang betul. Tak? Boleh mengaku. Eh, speaker tak berani nak mengaku. Anti tak, Islam. Tak, tak, tak boleh digunakan. Dengan batu kawan. Silap batu kawan. Parti DAP itu anti Islam. Saya minta pengalaman cepat menarik balik kenyataan itu. Dah okay, okay. benar. Tuan Speaker minta pegalan cepat menarik balik. Sebab ucapan tadi pun tidak dapat kebenaran. Dia ganggu, provoke. Jadi keluar perkataan-perkataan yang kita tak ada rasmi. Itu tak ada, tak ada kaitan dengan ya, apa yang ya, ini ganggu. Sari itu ganggu. Jadi Jadi tak dapat kebenaran ini daripada orang yang bercakap untuk bercakap. Ini flow. Kalau cepat. Don't like you don't know what to say. Bangkit terus bangun Saya ba minta pegalan cepat bagi penjelasan sedikit. Pegalan cepat saja. Minta yang lain orang yang lain. Minta pegalan cepat. Terima kasih Tuan Dipertua yang sangat budiman. Saya ...tak mau bagi penjelasan panjang... ...cuma satu perkataan saya nak tanya kepada DAP... ...dan sebut secara jujur dalam... ...parlimen tanah merah. ini. Adakah DAP bersetuju dengan agenda yang... ...pas bawa untuk menegakkan hukum dan syarat Islam... ...dalam negara kita? Kalau dia tak setuju ini misleading Islam kalau One DAP speaker, tak setuju kepada hukum Islam adalah pengkalan sehingga Chapa membawa kepada perpecahan terhadap parti DAP ini, menyatakan parti DAP itu anti-Islam anti -Islam. itu sama sekali tidak benar please -Islam. Apa Islam. Apa don't, please don't confuse penyakan. the house ini mengelirukan Dewan please don't confuse the house pengkalan Chapa you are better than this I know Right. Don't do this. Ini misleading. Baik. You are bigger Nasi. Okay. than this. Betul. You are better than, are than this. this. Yang berhormat. Tidak cepa. ada cepa. apa yang perlu ditanggung. Betul. <tolong> betul. Perkataan yang dikeluarkan di di ialah anti-Islam. Anti AP bukan, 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 anti bukan, anti bukan, anti bukan parti yang anti-Islam. Bukan parti yang anti Islam. Bukan Seperti yang dilontarkan Permulanya oleh penggalan cepat. harapan. Tak ada. Saya tak akan tarik balik. Memang anti kepada Islam. Tak suka kepada Islam. Inikah ajaran agama ini? penggalan cepat. Memang itu kerja di Untuk melontarkan fitnah dan tomahan. Adakah ini Tolong ajaran? Tolong jawab soalan saya. Kalau setuju, tak Bukan itu soalannya. Soalannya adakah sekarang, adakah Islam pengalaman kita akan seduju. menarik balik tomahan tak terhadap parti DAP? Katakan parti DAP sebuah parti yang rasis dan anti-Islam. Baik. Islam, Islam ni bukan miliki PAS saja. Alih-alih yang berhormat, saya tak menangkan secara yang tidak bersopan. Saya harap... Ya. Batu no, kawan. Ia batu adalah kawan satu boleh kenyataan boleh. yang mengelirukan Dewan. Boleh rujuk handset yang kalau buat uh, untuk rujuk pada handset. Tuan yang Speaker, ya ia adalah kenyataan yang dikeluarkan oleh pengkalan CEPA. Adakah pengkalan CEPA tidak bersetuju dengan saya? Adakah pengkalan CEPA akan menyatakan saya tidak keluarkan statement itu? Pengkalan CEPA mengaku dan uh, buat kenyataan tidak yang tidak mahu tarik balik. Mengaku. Yang berhormat Tuan Speaker. Uh, Jangan menipu dalam Dewan. Wakil-wakil uh, daripada tadi, DAP sendiri boleh DLP jawab. yang resist. Tak kata tadi DAP parti yang anti-Islam. Tak kata. Bukan fitnah ke yang itu? Tuan Mengaku. Itu Baik. Alhamdulillah. Baru juga. Baru sulung. Sila bangun. Bucak. Tuan Speaker, Pengkalan Cepat sudah mengaku bahawa beliau Aturan, mengeluarkan kenyataan speaker. parti DAP adalah parti yang anti Islam dan rasis. Beliau telah mengaku. Baik, terima kasih kepada kawan. Kita akan Please ask go. him to retract the statement and apologize. Baik. Tuan Speaker. Tuan please Speaker. Please make a ruling. Saya merujuk kepada peraturan. Peraturan Tuan Speaker. Sudah mengaku, Tuan Speaker. Peraturan Tuan Speaker 366. Pengkalan Cepat telah mengeluarkan sangkaan jahat ke atas uh, ahli-ahli lain termasuk ahli DAP. Saya meminta pengkalan cepat tarik balik perkataan tersebut. Pengkalan cepat tak sebut nama ahli mana-mana. Mana, mana ada sebut. Ahli ahli DAP tak sebut nama ahli mana-mana. Saya tak sebut. Mana ada sebut. Ahli ahli Dewan Rakyat di sini. Ali. Mana ada sebut nama ahli mana-mana. Ini saya termasuk dalam peraturan tersebut kerana wajar. handset besok. Termasuk juga ahli Dewan Rakyat di sini. nama mana-mana ahli. Saya dah tanya kepada kepada Islam adakah terima hukum Islam? Tak terima. Bila tak terima itu anti Islam. Apa lagi nak diungkapkan? Sila duduk. Satu fitnah yang sangat jahat oleh penggalan cepat. Bukan fitnah, ini realiti kenyataan. Penggalan cepat. Di EP sendiri boleh cipas? tarik. Di EP sendiri boleh tarik kenyataan itu dengan menjawab soalan okay, daripada baik. penggalan cepat. Jawab. Ali yang Tak, tetapi saya tidak lalai awak. Kalau di pihak undang-undang, dia saya, buat saya, saya saya, saya akan penggalan cepat bukan tidak layak sebagai wakil rakyat. Saya duduk di sini sebagai wakil rakyat dalam Dewan Yang di-Pertuan. Mengaku Kalau... ya. Penggalan cepat sudah mengakui buat toma. Satu ahli parlimen telah mengeluarkan kenyataan yang cukup resis terhadap parti yang lain. Baik. Tuan Speaker, you must Baik Ahmad. Saya akan yes, cepat penyataan yang memecah belahkan minta penjelasan daripada pakalan Jepa. Saya minta penjelasan daripada pakalan Jepa. Dan satu Baik. Penggalan Jepa Batu Kawan dan The... Ya, yeah, minta penjelasan daripada apa yang telah dipanggilkan tadi. Sila buat penjelasan tentang apa yang telah dibawa oleh batu kawan. Sila. Tuan Speaker, minta dia Saya sebut ungkapan saya tadi. Minta parti uh, wakil rakyat mewakili DAP jawab soalan saya. Adakah mereka boleh terima agenda yang dibawa oleh PAS dan sekarang ini bersama dengan AMNO? Untuk memartabatkan Islam ini bukan Tuan soalan pekalan cepat Beliau Tuan mengalirukan speaker. Dewan Batu, saya Ini bukan saya. soalan pokok Kenyataan lontaran tomahan itu Adalah yang berkaitan. pada masa kesudahan Kehabisan Sila duduk. Sila duduk. ucapan Sila yang berhormat Kalau semua orang apa? boleh bangun ni Tuan Batu Kawan Batu Kawan, saya nak minta penjelasan dulu Daripada pekalan cepat Onkan mic saya dah sebutkan Saya mengatakan bahawa DAP anti kepada Islam sekiranya Mereka tidak boleh menyatakan bersetuju Dengan agenda yang dibawa oleh PAS Dan sekarang ini bersama dengan UMNO Barisan Nasional Untuk memertabatkan Islam Mempertahankan umat Islam Dan melaksanakan syarat Islam Dia tak berani maknanya dia anti kepada Islam Baik, terima kasih yang akan Baik saya minta bantu kawan uh, rujuk balik apa yang di bantu kawan panggilkan. Tuan Speaker, itu bukan kenyataan pengkalan cepat. Tadi pengkalan cepat sudah mengaku bahawa beliau mengeluarkan kata-kata tersebut dan tidak membawa isu yang baru ini. Baru nak bawa isu. Baik. Baik. Minta pendapat dari DAP konon baru-baru Baik. Baik. ini. Isu sebelumnya, lontahan, tomahan itu there's no action taken on Baik. it, Tuan Speaker. Saya nak... This is a precedence. Ya. Tuan Because saya... we will start accusing ini each other on both sides hasutan. of being racist. It will never end. Baik, batu kawan Bukit Bendera saya minta rujuk handset dan buat rujukan kepada handset. Ya. Baik, saya ingin meneruskan lagi perbahasan dan